Assalamualaikum teman-teman. Kita telah menempuh kemarau yang panjang pada tahun ini sehingga tasik, sungai dan empangan di seluruh negara mengalami pengeringan yang kritikal. Alhamdulillah bila masuk bulan 9, hujan mula turun mencurah-curah mengisi kembali tasik dan empangan yang telah kering sebelum ini. Di Kampung Abang, bulan September dan Oktober merupakan bulan yang dinanti kerana pada bulan ini ikan loma akan mula mudik ke hulu sungai untuk bertelur. Jadi sepanjang sungai Kuala Rui akan ramai peminat ikan loma yang akan datang dengan penyaut untuk menyaut ikan loma. Biasanya ikan akan lebih banyak mudik ke hulu sungai ketika hujan sedang turun. Jadi bagi peminat loma, hujan memang tidak dihiraukan agar ikan banyak yang dapat disaut. Untuk pengetahuan teman-teman, 5 atau 10 tahun yang lalu, ikan loma ni memang banyak sehingga ada yang melompat-lompat ke permukaan sungai hingga memudahkan pencinta loma untuk menyautnya. Ketika itu, sekilo ikan loma harganya jatuh sehingga RM1 sahaja sekilo. Namun, bila semakin ramai yang mengetahui musim loma mudik ke hulu di Sungai Kuala Roi ini, semakin ramai yang datang untuk menangkapnya. Sehingga ada kawan abang yang duduk di Kulim Kedah pun sanggup datang ke sini untuk membeli ikan loma untuk dijadikan ikan pekasam. Sekarang ni nampaknya semakin kurang kuantiti ikan loma yang mudik ke hulu. Jadi tidak heranlah Jabatan Pengairan dan Saliran telah menghadkan tempoh untuk menyaut ikan loma ni setiap tahun untuk mengekalkan populasinya. Sekilo berapa? Harganya juga telah meningkat RM5 menjadi per kilo. antara RM5 hingga RM7 sekilo. Ikan loma ni tulangnya memang banyak teman-teman. Jadi kalau nak makan ikan ni, kita kena kelar rapat-rapat dan goreng sehingga garing. Rasanya memang manis guys. Bagi yang suka telur ikan loma pula, kenalah pilih ikan yang perutnya nampak bulat guys. Tahun lepas, sekilo telur ikan loma harganya antara RM7 hingga RM10. Jadi lebih menguntungkan jika kita beli ikan kerana insya-Allah kita juga akan dapat telurnya. Pada 5 Oktober nanti, Pesta Loma akan diadakan di Dataran Loma Kuala Roi. Jadi bolehlah datang beramai-ramai untuk melihat kemeriahannya. Hari ini abang beli 3 kilo ikan loma daripada Kak Rosni dengan harga RM5 sekilo. Cadangnya nak masak asam dan juga untuk dibuat kuah laksa. Wah, seronok bila tengok masing-masing berhasil mendaratkan ikan. Inilah rahmat yang Allah berikan kepada hamba-Nya yang sentiasa berusaha untuk mendapatkan rezeki yang halal. Biasanya ikan loma ni akan dibuat pekasam kerana harganya akan menjadi lebih mahal. 2 ekor harganya antara RM6 hingga RM7. Kalau di tempat teman-teman, berapa harganya? Mungkin RM10 kan? Jadi kalau nak murah boleh datang ke Greek untuk beli ikan pekasam ikan loma. Sekali-sekala makan ikan pekasam memang boleh membuka selera. Nanti abang akan share bagaimanakah caranya untuk membuat ikan pekasam. Semoga kita terus memelihara alam sekitar agar ikan loma tidak pupus angkara ketamakan manusia yang mengejar keuntungan semata-mata tanpa menghiraukan populasi ikan ini agar terus terpelihara. Nak siang ikan ni kena berhati-hati teman-teman, terutamanya ketika nak belah perutnya agar telur ikan tidak terluka. Telur ikan loma ni berwarna hijau guys, tapi setelah digoreng, ia akan bertukar menjadi warna orange kekuningan. Telur ikan loma ni memang sedap teman-teman setelah digoreng dengan bawang dan cili kering. Ikan loma ni biasanya kita akan buang sisiknya sebelum digoreng. Tapi ada info menarik mengenai khasiat sisik ikan ini berdasarkan kajian yang telah dijalankan oleh sekumpulan penyelidik daripada UPSI yang diketuai oleh pensyarah Jabatan Kimia iaitu Profesor Madya Dr. Ismail Zainul yang menemui 2 bahan penting dalam sisik ikan iaitu collagen dan bahan tak organik dikenal pasti sebagai hydroxyapatite. Jadi dah dapat info ni, abang pun malaslah nak buang sisiknya guys. Yes. Selepas dibuang perutnya, kita kena rendam dulu ikan ni dalam air asam keping guys untuk menghilangkan baunya yang hanyir. Biasanya kita rendam dalam 15 minit hingga 20 minit. Selepas tu barulah kita lumur dengan serbuk kunyit dan garam. Dan kita perap seketika sebelum digoreng. Betul untuk mengelakkan ikan dari melekat kat kuali adalah dengan kita panaskan dulu kuali kemudian baru masukkan minyak.
Sebelum ikan digoreng, masukkan dulu 2 hingga 3 keping asam gelugur. Dah siap goreng ikan, buangkan sedikit minyak menggoreng dan kita tumis bawang putih, halia dan kunyit sehingga garing dan wangi. Kemudian masukkan sebiji bawang besar yang telah dimayang nipis. Masukkan 3 biji cili padi yang warna merah. Kalau guna yang hijau tu, boleh letak 5 atau 6 biji sebab yang merah ni dia memang pedas guys. Kemudian kita masukkan 2 hingga 3 cawan air. Okey, kemudian kita masukkan 3 hingga 4 batang serai yang telah dititik. Okey, kita renes seketika dalam 5 hingga 10 minit. Masukkan 2 keping asam keping. Tapi kalau suka masam boleh tambah jadikan 3 keping. Kemudian masukkan ikan yang telah digoreng. Okey, kemudian kita masak seketika dalam 5 minit. Okey, kemudian kita masukkan sayur-sayuran. Abang pilih tomato kerana tomato ni bila kita masak dia akan menghasilkan umami semula jadi. Okey, kemudian kita masukkan garam sesuai selera. Okey, kemudian kita kacau pelan-pelan agar garam menyatu sempurna dengan masakan kita. Okey, terima kasih kerana menonton. Jika anda suka dengan video ini, please tekan button like dan bagi yang belum subscribe, sudi-sudilah untuk subscribe. Kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam Malaysia Madani.